Woi, woi, woi! Astagfirullahaladzim, Rowil! Nak pergi mana, geng? Nak pergi mana? Sekarang ni kita bawa bas persiaran Trans Wine. Hari ini kita belah utara. Sekarang ni kita berada dekat Yan, tuan. Trip kita pada hari ini adalah daripada Yan, Kedah, naik pi Batuas. Batuas patah balik. Patah balik pi Kuala Perlis. Daripada Kuala Perlis, naik ferry. Naik ferry all the way straight to the Vietnam. Pi Vietnam tu, mat. Naik ferry, mat. Naik ferry daripada Kuala Perlis. Kita pergi ke Khao Twang. Bawa pin pi ke Than Trinh. Daripada tu, kita pergi ke... Dan kita pergi ke Palau, okay? Jauh, jalan jauh ni. Bang, betul ya bang, sobat. Tutup pintu pemandu. Tutup enjin. Ya, itu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Yan, sobat. Daripada Yan. Ada orang Yan lagi. Ini tekan tak biar lagi. Mana dah, geng? Bagaimana bang? Sekarang kita bergerak ke arah Batuas dulu, geng. Batuas. Woi. Astagfirullahalazim, Rowil. Hang ni memang sengkuang betul lah. Baru nak pi awak dia Rowil. Dia memang kurang ajar ini kereta. Kenapa wrong way bang oi? Apa ni? Okey, perhatian kepada penumpang semua, macam mana dekat dalam semua okey eh? Bang, minta bawa bertenang. Halo Star Kuala Lumpur, Thailand, Malaysia. Naik Batuas pula geng eh. Depa apa kita naik Batuas pula geng. Bini tak ikut geng. Nak makan ke bang? Belum. Selamat datang sobat eh, selamat datang. Nampak dah geng, ada menara Lost Star, bantu sobat. Ada menara Lost Ark depan tu. Menara Lost Ark kita dah nampak lah sobat. Lori ais dekat depan, lori ais. Hey, nak potong lah ya Allah. Nak potong lah. Woi, alright tak alright? Astaghfirullahaladzim. Ya main. Kiri kanan eh. Tak potong macam ni. Tak potong macam ni sobat. Ah, macam tu. Ah, nak potong macam tu bom tu eh. Apa sekarang kita jalan jauh geng. Sekarang kita dekat Lost Ark. Ya bapak, Euro Truck Simulator. Nanti bahasa apa? Terima kasih. Dori kita tak bawa hari ni geng. Saya tanya lagi sekali ya, siapa ada orang Lost Ark kat sini nak makan ikan patin? My PM saya geng. Orang Lost Ark nak makan ikan patin? My PM saya geng. Ada buat kenuri sikit geng. Ada buat kenuri sikit siapa-siapa sahabat-sahabat semua yang sedang menonton ni, yang mana orang Lost Ark yang nak makan ikan patin eh. Kalau start hari selamat datang. Kalau start, kita dekat kalau start geng. Kalau start game apa, Euro Truck Simulator. Sebab ada benda baru geng. Alam mana tu cakap? Kita nak bergerak ke Batuas dulu geng. Lock pada kalau start, nak halau naik Batuas. Halau naik Batuas macam tu kata geng. Oh, lori sebelah potong kita macam tu geng. Oh, halau naik Batuas geng geng. Eh, betul ke ni halau naik Batuas ni? Ni macam halau naik Perlis ni. Sepadan daerah Kubang Pasu. Weh, ini kalau naik Perlis ni. Oh, sudah. Kangak, Jitra. Weh, apa hal bergaduh lho depan tu lori tu. Jitra kena patah balik. Masuk Sungai Petani belakang ni nak pergi Perlis. Lagi baru tak patah balik. Eh, pintu tak apa. Pintu tak apa. Ah. Ah, Nur Kasih tu pelanggan daripada Kangang Palau. Okay, kita return. Map dekat mana ni bang? Map Malaysia geng, Map Malaysia geng. Sekarang kita dekat Malaysia ni geng. Nak bergerak ke Batuas ni. Macam mana aku nak return ni?
Oh, so depan tu ada U-turn kot. Ah, depan ni ada U-turn. Nama lagi apa? Euro Truck Simulator, geng. Minta maaf lah, kita salah jalan, geng. Salah jalan, geng. Nak pergi Batu World, lanjut naik Perlis pula, geng. Nak pergi Batu World, masuk Perlis. Astagfirullahaladzim. Ada geng kita, geng. Mereka banyak trip pergi Vietnam lah ni, geng. Ramai orang trip, nampak? Nur Kasih. Nur Kasih pun naik Vietnam, oh. Kan pergi Thailand. Dia pun pergi Thailand kot. Oh, dia kayu balok, mak. Tu kayu balok dia. Pecah kepala, mak. Kayu balok dia, mak. Bagi laluan siapa? Kita nak reverse ni. Ni kalau tunggu ni pakai dark ni. Mana tempat mood ni, bang? Okay, untuk bas ni abang boleh pergi dekat Ridwan Ahmad. Okay, bas boleh pergi dapatkan daripada Ridwan Ahmad. Untuk skill boleh dapatkan kepada daripada Zuhaili. Dekat biru-biru ada, guys. Jangan risau, geng. Dekat biru-biru ada. Pelan-pelan, pelan-pelan. Dia pun ada signal. Alamak, lupa letak double signal pula, geng. Lupa buka double signal, geng. Sempadan daerah Kubang Pasu, geng. Sempadan daerah Kubang Pasu. Nampak lah, sobat. Play lain pun ada. Halam mana tu, wak? Salah batu, geng. Cuaca mendung macam nak hujan, eh. Mendung-mendung kelabu macam tu, sobat. Nak dapat, eh. Mendung-mendung kelabu. Mendung. Free ke mood? Tak, mood ni berbayar. Yo, daddy. Terima kasih. Pelan-pelan, geng. Pelan-pelan, pelan-pelan. Alah naik Batu Wars. Batu Wars, Batu Wars, Batu Wars, Batu Wars. Alah naik Batu Wars, geng. Batu Wars. Batu Wars. Lepas pada Batu Wars, kita patah balik. Kepak naik Vietnam tu, geng. Ada bike Eva kat sana, geng. Eva. Ada bike Eva sebelah kanan. Naik highway ni memang tak cakap banyak lah, geng. Terlepas, kan? Terlepas, terlepas, terlepas. Sungai Petani, Taiping, KL lah, betul lah tu. Sungai Petani, Taiping, KL. Masuk Penang dah tak kena jaga. Sana dah start tu, kan? Lalu kita ejah bagi macam matahari. Pelan, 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 pelan. Nampak ni, bah-bah macam ni nampak ni. Bah-bah yang kosong macam ni lah yang dia hantar untuk pergi pergi cat ni nampak ni. Bah-bah kosong macam tu lah yang akan hantar di picat. Okay, perhatian kepada para penumpang semua. Kita sampai di Batu Wars. Diminta para penumpang hubungi mana-mana adik-beradik, kawan-kawan, rakan-rakan, sahabat handal yang nak naik bas dengan kita yang menuju ke Vietnam. Sekian dan terima kasih. Para pesiaran dah ada pergi Penang Center. Dah isi minyak lu Batu Wars. Lepas pada Batu Wars ni memang kita tekan berapi, mak. Tekan tu pergi Kuala Perlis. Kita turun tol lah, tol Sungai Dua tadi, geng. Masuk Kedah. Masuk Kedah, alhamdulillah sampai Kedah. Okey, Sungai Muda. Cantik bas ni, cantik kan. Kita dekat Sungai Muda, geng. Kita dekat Sungai Muda. Ada orang nak ikut ke Sungai Petani? Alamak, ada orang Sungai Petani lagi tak? Ada orang Sungai Petani lagi tak? Komen, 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 komen. Kalau ada, nak berhenti Sungai Petani ni. Aduh, kejap, kejap. Berhenti Sungai Petani, geng. Depa ada kelab buat ajar dah. Exit, exit 170 Sungai Petani. Exit 170. Info, info, exit 170. 170, muka ada utara lah. Muka ada utara, tol selatan macam tu kata dapat. Bantu capaikan target sekejap, geng. Boleh tak, geng? Info, info. Muka ada utara. Singgah mai Sungai Petani. Turun selatan. Macam tu kata dapat. Jalan hijau. Eh. Hijau, hijau, hijau. Tak ada apa-apa. Dapat, oh. Ha, jalan hijau. Tak ada apa-apa. Dapat. Abang P, abang hitam. Semua line clear. Macam tu. Terima. Ambil tahun lah, geng. Ambil tahun lalu Sungai Petani ni. Oh ni stesen bas. Oh, stesen bas Sungai Petani ya.
Turun itu kita bagi tahu ini kita udah sampai, geng. Sungai Petani, Sungai Petani. Kita nak cepat kan. Kita nak cepat, geng. Bila nak cepat ni kita tak dah sampai, kita buka pintu dah, geng. Okey. Allah. Tak ada sampai lagi, kita buka pintu dah, geng. Okey. Tak ada sampai, kita buka pintu dah, geng. Sungai Petani Vietnam, Sungai Petani Vietnam, Sungai Petani Vietnam. Sungai Petani Vietnam, Sungai Petani Vietnam, Sungai Petani Vietnam. Sungai Petani Vietnam, Sungai Petani Vietnam. Sungai Petani Vietnam. Sungai Petani Vietnam, Vietnam, Vietnam. Din Vietnam. Man Vietnam. Ah Vietnam, Vietnam, Vietnam. Ah. Yang bujang saja Vietnam, yang bujang, yang bujang saja, yang bujang. Yang bujang saja. Yang dah kahwin, bas satu lagi, bas satu lagi, bas belakang. Yang bujang saja. Dah kahwin di ujung tu, minta maaf eh. Kahwin, minta maaf, tunggu bas satu lagi. Okay, settle aku eh, okay, clear. Okay, tak bangang lagi, dah. Okay, nampak pun selek. Let's go, bismillahirrahmanirrahim.